أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Surat 590 nak? Muka surat 590 kitab Aqidah Wasithiyah. Masih lagi kita berkaitan dengan iman ya. Kalau kita lihat wa qawluhu, hadis Nabi ya, sallallahu alaihi wasallam, afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka haitsuma kunta. Hadis hasan. Dan sabda Nabi SAW, sebaik-baik iman adalah kamu mengetahui bahwa Allah bersamamu dimanapun kamu berada. Ya, Allah sentiasa bersama kita dimanapun kita berada. Baik. Wa qawluhu, sigi hadis, idza qama ahadukum ila salati fala yabsuq qibala wajhihi wala an yaminihi fa inna allaha qibala wajhihi walakin an yasarihi aw tahta qadamihi. Muttafaqun alaih. Dan sabda beliau lagi, apabila salah seorang daripada kalian berdiri untuk salat, maka janganlah dia meludah ke arah wajahnya di depan, jangan ludah di depan, ke depannya, dan jangan pula ke sebelah kanan. Karena Allah di arah wajahnya, akan tetapi ke sebelah kirinya atau di bawah kakinya. Hadis muttafaq alaih. Jadi dua hadis tu nak menunjuk betapa dekatnya Allah dengan kita sebenarnya. Allah yang dekat, walaupun yang dekat bukan di segi tubuhnya dekat dengan kita ya, tetapi dekat Allah Ta'ala, ilmu Allah Ta'ala, kudrat kuasa Allah Ta'ala, Maha Pencipta, Maha Pemilik alam semesta, dekat dengan kita. Coba kita lihat uraian hadis tersebut. Hadis ini menetapkan sifat al-ma'iyah, yaitu sifat beserta. Allah bersama kita. Ma'iyah ya, artinya bersama. Bagi Allah ada satu sifat ma'iyah antaranya dengan makhluknya, yakni bahwa Allah ya sentiasa bersama kita. Bukannya sentiasa bersama kita macam kita dengan manusia dengan sama manusia, sentiasa tubuh dekat, bukan. Macam ni kita sih tahulah. Tapi Allah madah, Nabi madah, Allah yang sentiasa beserta dan bersama kita kemanapun kita berada. Mau kita dalam bilik kita, mau kita dalam kubur kita gelak, mau kita pergi masih hidup, mau kita pergi ke negeri ni jauh ni pun, Allah tetap ada bersama kita. Baik. Jadi kita perlu faham, jangan kita faham apabila Allah bersama kita ya, tadi artinya dekat bersendik dengan kita, bukan. Okay? Mungkin kita madah Allah yang bersendik dengan kita, sama macam makhluk dah jadinya. Sedangkan Allah SWT berada di tempat yang tinggi, ulu, kan di arash. Habis apa yang dekat dengan kita ya? Yang dekat dengan kita ya ialah ilmunya, pengetahuannya. Dia tahu kita, walaupun dia berada di sini, di arash, di tempat yang tinggi, tapi dia tetap tahu manusia ya dengan ilmunya. Di mana tempat makhluknya berada pada satu-satu masa. Hadis ini menunjukkan bahawa Allah menyertai makhluknya dan telah dijelaskan pada pembahasan tentang ayat-ayat ini.
ayat Al-Ma'iyah, bahwa kebersertaan Allah dengan makhluk tidak mengharuskan keberadaan Allah di bumi. Semestinya kita jangan faham macam ya. Bila kita kata Allah bersama kita, artinya Allah bersama kita di dunia tu lah, di bumi tu. Bukan. Allah tetap berada di tempat yang ketinggian. Allah Ar-Rahman Al-Arsh Istawa, kan kita dah belajar ya. Allah berada di langit, Allah berada di atas arasnya dan sebagainya. Jadi, beserta Allah dengan kita memberi makna bahawa Allah mengetahui kita di mana pun kita berada. Tiada satu pun yang tersembunyi daripada Allah SWT tentang makhluknya, mau sekecil apapun makhluknya, mau macam ni pun makhluknya nak bertapuk, bersembunyi, masuk dalam perut bumi tu, Allah tetap mengetahui dan berserta dengan kita. Saya dapat nak lagi. Baik. Justru sangat tidak mungkin Allah di bumi kerana berada di atas sana. Kerana Allah berada di Al-Ulu. Al-Ulu artinya tempat ketinggian, tinggi. Sini saya tahu lah. Yang penting Allah berada di ketinggian. Okay. Bukan arti ketinggian di tempat, bukan. Patutkah Allah berada dalam perut bumi? Ni dah si layak. Nya adalah Tuhan yang maha tinggi. Tiba-tiba dalam perut bumi. Tiba-tiba kita madah Allah di mana-mana. Sedang Allah madah dirinya berada di ketinggian. Apa maksud ketinggian? Maksudnya diri Allah yang maha tinggi kan salah satu namanya Al-Aliyu, maha tinggi. Nah, jadinya berada di Al-Ulu. Ya, Al-Ulu, perkataan Al-Ulu. Al-Ulu artinya tempat yang tinggi. Ketinggian. Sini, si tahu. Saya rasa kau tahu. Arash, dia arash. Oh, dia arash. Sini arashnya, si tahu. Di langit. Langit sikit ni, si tahu. Kita si tahu. Kerana kita si pernah ada pengalaman. Dan Allah si menceritakan macam ni rupa bentuk arash ya. Di sini persisnya. Di langit yang keberapa si daripada. Okay. Yang pentingnya berada di ketinggian. Dan ilmunya sentiasa beserta kita. Kuasanya sentiasa beserta dengan kita. Si terpisah Allah ya dengan kita di segi pengetahuannya berkaitan dengan makhluknya. Baik. Termasuk sifat Allah di zatiyah yang tidak pernah terpisah darinya dan itu lazim bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Telah dijelaskan juga bahawa ia berbagi menjadi dua. Sabda Rasulullah SAW, Abdalul imanu an ta'lama. Sebaik-baik iman adalah kamu mengetahui. Apa tadi? Mengetahui apa? Mengetahui menunjukkan bahawa iman memiliki tingkatan. Karena jika anda mengetahui bahawa Allah bersama anda dimanapun anda berada, maka anda akan takut kepadanya dan mengagungkannya. Ya tujuannya. Jadi kita orang yang imannya paling kuat, kata Nabi dalam hadis tu, seafdal iman makhluk ya, ialah sentiasa merasa Allah bersamanya. Ia membuat dirinya jadi takut nak melakukan dosa terhadap Allah. Takut nak melakukan kedurhakaan terhadap Allah SWT. Karena sini punya berada, sini punya bersembunyi, Allah tetap, pengetahuan Allah tetap tahu untuk sini, apa di polahnya. Bilanya mula, pukul berapanya mula, semua tetap. Sebab ya, seafdal iman seseorang Muslim itu, dia merasa Allah yang sentiasa beserta dengannya. Okey? Allah yang sentiasa beserta dengannya. Macam hadis Jibril. Bila Nabi Jibril ngagak Nabi Muhammad nak disebut saya selalu sebuah hadis yang panjang. Jibril menjelma jadi seorang lelaki, pergi datang ngagak Nabi, nanya beberapa perkara. Salah satu apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Ihsan yang kita nanggak. Ihsan ada kaitan dengan itu. Apa mal ihsan ya Muhammad, kata Jibril nanya Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad jawab, al-ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Al-ihsan ialah engkau menyembah Allah Ta'ala seolah-olah Allah yang ada bersama dengan kau. Dekat dengan kita. Mun kau si dapat merasa ya kerana iman kau lemah. Katakan mana orang merasa Allah dekat dengannya ya adalah orang iman yang kuat. Kerana imannya bertingkat-tingkat. Ada orang yang sampai ke tahap imannya. Dia sentiasa merasa Allah yang jauh. Sebaiknya berani melakukan dosa. Maka dengan sendirinya imannya turun. Sebab dalam hadis tu, afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka. Seafdal-afdal iman itu adalah bahawa engkau mengetahui Allah bersamamu. No hadis Jibril tu, an ta'budallah ka'annaka tarah. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya berada bersamamu. Fa illam takun tarah, jenis orang yang dapat merasakan Allah dekat dengannya oleh kerana imannya terlalu rendah, maka kata ihsan ya, fa innahu yaraka. Kau gambarkan bahawa Allah nangga kau, cukup. Kau si merasa Allah bersama dengan kau, kau ingat perlu bahawa Allah sentiasa nangga kau. Tapi no afdal iman tadi, yang merasa Allah sentiasa memerhatinya, sentiasa beserta dengannya, bersama dengannya, di mananya pun berada, itu membuatnya, ketenangan dalam surat 590 depan, maka anda akan takut kepadanya dan mengagungkannya. Kita akan takut melakukan dosa. Kenapa kita nanggar kami orang melakukan dosa? Kenapa si merasa Allah dekat dengannya. Yang merasa Allah yang jauh. Yang lebih teruk lagi, mungkinnya merasa Allah si tahu. Sedangkan ilmu Allah meliputi mana-mana. Tersebar di mana-mana. Allah tahu apapun jenis, kau tahu sekecil-kecil benda, sebesar-besar benda, semua Allah tahu. Tapi apa igik daun gugur di dunia tu, di dunia, di lautan, di bukit, di mana-mana, semuanya dalam ilmu Allah Ta'ala. La tasqutu min waraqin illa ya'lamuha. Kan dalam Quran. Tidak jatuh satu daun pun di alam semesta tu, baik di bumi atau di planet lain, kecuali itu semua berada dalam ilmu Allah Ta'ala. Adik-adik lah kita. Daun nak kecil lagi. Allah tahu. Adik kita tu kira besar daripada daunnya. Kita tu nak. Tentulah Allah lebih tahu tentang diri kita. Jadi, orang yang berani melakukan penderhakaan terhadap Allah SWT berarti imannya minima. Kenanya si merasa Allah bersamanya. Sebab dalam hadis tu ada, sa'afdal iman, kau merasa Allah bersama kau. Ia membuat kau jadi takut nak melakukan kederhakaan terhadapnya. Kau takut si semayang. Kena, Allah nangka. Takut mencuri, kena, Allah nangka. Takut molah dosa, kena, Allah nangka. Akhirnya si akan molah benda ya. Ada pun orang si peduli, polah je, entam je. Si Tuhan tahu, ayah dahsyat. Imannya dah. Silap-silap air bulan, imannya terus kolaps. Bila kolaps, udah. Okay? Kenanya si merasa keberadaan Allah Ta'ala bersamanya. Membuatnya berani menderhaka terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Seandainya anda berada di kamar gelap misalnya, sendirian, seorang diri, maka ketahuilah bahawa Allah bersama anda. Kita berada dalam bilik kita seorang. Kita merasa, ada orang nangga kita nak. Macam-macam pola terdalam. Padahal Allah nangga. Allah bersama kita. Bukan saja Allah. Malaikat dua orang kita nulis. Mencatat. Walaupun kita seorang, tapi sebenarnya kita bukan sendirian. Kita ada Allah yang memerhati kita. Ada malaikat Raqib dan Atid. Dua orang menulis
amal kebaikan dan kejahatan yang kita lakukan ketika kita berada seorang diri. Baik, walaupun dalam bilik yang gelap. Kita fikir dalam petang si orang nangga. Orang memang si nangga. Tapi Allah, malaikat nangga. Okay. Tiada satu pun yang terdinding dari sidak ya. Mau kita nak ngengkah dinding besi, dinding apakah, batu kah, dinding besi tebal-tebal ya, dinding pola dinding rumah kita supaya malaikat si masuk siapa? Tetap tiada apa dapat menghalang Allah daripada mengetahui tentang kita. Tiada. Macam ni pun usaha kita. Si dapat. Bukan berarti dia di kamar. Bukan artinya Allah dalam bilik kita. Bukan. Jangan nyamakan sama makhluk. Apabila tamadahnya bersama kita, lu sama duduk, kita ngok-ngok. Bukan. Mungkin kita rasa macam arti kita nyama Allah dengan makhluk. Sedangkan Allah lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak sebanding dengan sesiapa pun. Ia masalahnya. Orang si faham belajar tauhid tu. Saya kita madah macam ya, Allah di langit. Lalunya mikir kita madah Allah ada tempat. Yang salahnya yang mikir benda ya. Macam menyamakan Allah dengan pikirannya makhluk. Kita madah Allah berada di atas arash di langit. Langit si ini macam ni rupa, ya kita si tahu. Yang penting kita mengikut apa yang kata Allah. Allah kata aku di arash lah. Macam ni keadaannya di arash ya, tentulah layak dengan sifatnya sebagai Tuhan. Cikkanlahnya berada di arash sama macam makhluk. Merlu kepada arash tempatnya duduk dan sebagainya. Kita saya dah madah macam ya. Allah madah Ar-Rahman wa 'alal 'arsy istawa. Tuhan Maha Pemurah berada di atas arash bersemayam. Macam ni, saya tahu. Layak dengan kebesarannya. Cukup, gini aja. Adapun sidak tu, geng sidak ya. Geng sidak ya hanya madah apa? Oh, kau dah madah Tuhan bertempat. Dah. Siapa madah ya? Bukan kita madahnya madah. Sama tadi kita madah Allah bersama kita. Oh, mungkin ada lah Allah lah bilik kau. Siapa madah? Saya dah madah cuma. Kau yang madah. Aku madah Allah bersama kita. Dimanapun kita berada. Macam ni caranya berada bersama kita. Saya tahu. Wallahu'alam. Macam ni saya tahu. Kerana saya ada siapa pun nanggak Allah. Kita berani nak. Mereka nak. Yang madah. Mungkin Allah lebih bilik kau lah. Ayah kau madah. Kau madah. Bukan aku. Artinya nak menjatuhkan kita jadi kufur, sebenarnya pun yang jatuh ke dalam kekufuran kerana menyerupakan Allah dengan makhluk. Apabila kita madah Allah kita tu, nya terus mikir sama macam makhluk. Nya yang berfikir negatif ya. Nah, macam ni. Faham sih? Okey. Baik. Dia di kamar anda akan tetapi dia bersamamu kerana dia meliputimu. Ya maksud meliputi ya, menguasai kita. Sini pun kita, tak ada satu pun yang tersembunyi. Ya erti meliputi ya. La yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya'. Kalau itu kursi ya. Ilmu Allah meliputi apa-apa aja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada siapa dapat menghalang ilmu liputan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ya. Meliputi dari segi ilmu ya, pengetahuan Allah ya. Tuhan kan salah satu namanya apa? Al-ilmu. Kan? Nama Tuhan Al-alimu. Tuhan maha berilmu, maha mengetahui. Sini pun kita berada. Karena salah satu sifat Allah Al-alim. Dalam Asma'ul Husna namanya Al-alimu. Maha berilmu, maha mengetahui artinya. Kudrat, salah satu nama Allah dalam Asma'ul Husna apa? Al-Qadir. Kudrah, sifat Allah Ta'ala, maha kuat,
maha perkasa, kekuasaan, dan makna-makna rububiyahnya yang lain. Banyak makna-makna rububiyah Nabi. Allah Subhanahu Wa Taala, Allah pentadbir, Allah pemilik, Allah menguasai, Allah yang mencipta alam semesta tu. Yang maksud rububiyah. Rububiyah ya jamak daripada perkataan Rabb. Kalau singularnya Rabb, kalau pluralnya rubub. Okey, rububiyah. Jadi kerububiyahan Allah Ta'ala ya, artinya Allah ya sebagai Rabb ialah Allah yang mencipta alam tu. Semuanya. Allah ialah juga yang mentadbir alam semesta tu. Allah ya juga lah pemilik alam semesta. Allah ya juga lah yang maha berkuasa melakukan apa saja terhadap makhluk. Dia reti rububiyah. Rabb. Okey, Rabb. Jadi bila kita baca Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan tengah. Pentadbir, pemilik, pencipta, maha berkuasa atas segala makhluk. Seluruh alam. Ya artinya. Tiada satu pun yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah mempunyai sifat rububiyahnya. Okey, seperti mana yang telah kita belajar dulu, tauhid terbagi pada 3 ya. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dan tauhid al-asma was sifat. Ya, jangan lupa, nak lama-lama dibelajar jangan lupa. Kerana nak tu semua berpunca dari siapa? Dihurainya buku setebal tu ya. Daripada nak 3 ya lah. Uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Kadang-kadang buku tu setebal tu ya. Nak 3 ya aja sebenarnya dihurainya dalam tu. Okey. Baik, kadang-kadang berulang-ulangnya nyebut ya. Tujuannya supaya kita faham. Karena tauhid tu agak susah sikit nak difaham kalau kita fokus. Kita perlu fokus dengan hati yang tenang, dengan jiwa yang bersih, ingin tahu tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita faham. Baik, yang kedua, hadis ini adalah tentang penetapan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala di arah wajah orang yang salat. Hadis kedua Hadis kedua yang kita ada sesuatu dalam mulut kita ataupun kita rasa kita terganggu oleh syaitan dalam salat, baca auzubillah pun masih je syaitan yang ganggu. Kita rasa macam terganggu dalam salat. Si ingat kerana Allah. Auzubillahi minasyaitan baca tak? Masih juga. Si ngasi. Maka sebabnya si tahulah mungkin iman kita lah. Maka kita disuruh berludah. Hadis tu hadis nombor 2 tu. Mun berludah nak buru syaitan, jangan meludah di depan. Karena di depannya seolah-olah Allah berada di depan kita. Dan jangan berludah di sebelah kanan. Ada malaikat. Ludahlah di sebelah kiri atau di bawah telapak kaki. Ludah dia tinjak dengan kaki. Karena kita rasa terganggu. Kita semayang tak? Saya dah khusyuk lalu cik tak rasa macam hati kita pasti tenang, serabut je rasa. Kan syaitan ngaco ya. Berserabut je bacaan, pelintang pukang jadi macam ni. Aku tak. Auzubillahi minasyaitanirrajim masih je datang. Auzubillahi samil alim minasyaitanirrajim masih je. Maka Nabi kata cara menyelesainya yang terakhir, ludah sebelah kiri. Ludah isyarat lah. Bukan maksudnya ludah keluar air liur. Keluar air liur. Tak, dah tepi. Isyarat. Kalau sekiranya nak keluar je air liur boleh. Debah kapak kaki. Ludah keluar sikit. Tinjak dengan kaki. Tetap sebelah kaki kiri lah. Sekali aja. Dah tahu dah takut syaitan banyak elak hancur.
3 kali lah. Okay. Dalam salat, bukan sebelum salat, dalam salat. Ketika tengah salat. Mau dalam salat sih ada problemnya. Kita boleh baca auzubillah itu kursi kul a'udzu binnas segala macam. Untuk dalam salat. Kita sih banyak boleh melakukan perkara kecuali benda yang diperintah. Macam tu hadis merintah. Kalau si ada hadis merintah dia boleh tamulah. Sih. Ada kita dengar orang sebelum salat baca kul a'udzu binnas malikin ni ada nabi nyuruh. Kul a'udzu bil falaq min syarri ma yasur. Selalu kita dengar ada imam-imam. Ya saya ada dalam sunnah Nabi. Saya ada baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim baca cukup sebelum baca surah Al-Fatihah. Jadi yang diajar Nabi, cek kena Nabi si imbut. Baca Quran surah bin Nas. Si lama hadis tu. Nabi mana? Iza qama ahadukum ila salah, apabila kamu berada dalam sembahyang, fala yabsuq qibali wajhi wala an yamini. Jangan meludah di depan, jangan belah kanan. Fa innallaha qibali wajhi. Karena Allah berada di depan kita salat. Walakin an yasarihi, tidaklah meludah di sebelah kirinya. Au tahta qadamihi, atau ludah di bawah telapak kaki kiri. Okey. Saya ada Nabi Madah mengasasi usyuk dan semayang baca Quran surah bin-Nas. Saya dah. Ludah. Karena syaitan tu sejenis. Karena syaitan tu nya pandai baca. Nya bukannya ke jahil si tahu apa-apa. Nya bekas orang bagus dulu. Salah satu malaikat yang dekat dengan Allah asalnya dulu. Nah, apabila masih nama Azazil, sebelumnya derhaka, si mau hormat kepada Nabi Adam. Nya berada dalam syurga sama saya. Bersama malaikat, walaupun nya bukan malaikat 100%, nya antara jin dengan malaikatnya. Tapi nya bersama para malaikat. Nak rasa nak madah bahawa tinggi kedudukannya. Tapi setelahnya derhaka, maka Allah laknatnya sampai kiamat. Makanya berjanji nak mengganggu anak cucu Adam sampai dapat masuk neraka sama ngenyak lah. Kenemannya lah neraka. Ianya pun cita-citanya. Allah madah silakanlah. Kau ngaco tidak? Kau boleh ngaco anak Adam. Nabi Allah menyetujui. Tapi kata Allah, kau siap dapat ngaco orang ikhlas. Orang ikhlas yang kau siap ngaco. Semayangnya ikhlas, puasanya ikhlas, bersedekahnya ikhlas, belajarnya ikhlas. Orang semua kau siap ngaco. Illa ibadakal mukhlasin. Kalau Quran. Kecuali hamba-hambaku yang ikhlas. Aku siap ngaco. Sebenarnya ikhlas itu penting. Jangan riak, jangan bangga, jangan pamer, ngesu-ngesu dengan orang. Maulah kerana terpaksa, bukan lahir daripada hati. Ya benda-benda kayak senang syaitan masuk lah. Yang ganggu-ganggu kita. Kau dipaksa pula. Eksen aja kau semayang saya depannya. Kat di belakang kau keluar dah selari. Siapa ngaco Setan, karena kita dipaksa. Masa kita kecil dulu. Si semayang nak paksa oleh apa bapak kita. Si semayang, lalu. Semayang, Allah. Wah, siap kau tak apa. Kau siap besi. Takut. Syaitan dapat masuk lah. Karena kita kotor. Atau kita nak melakukan sesuatu kerana ingin nak nunjuk-nunjukkan orang. Jarum syaitan dapat masuk. Semua dapatnya masuk. Kecuali illa ibadakal mukhlasin. Kecuali hamba engkau yang benar-benar ikhlas dalam melakukan ibadat. Aku siapa ngacu. Sebenarnya. Ikhlas penting. Okay? Ikhlas adalah satu yang paling penting. Untuk supaya syaitan dapat ngacu kita. InsyaAllah. Baik. Tadi
qibala wajhihi, berartinya hadis ini adalah tentang penetapan bahawa Allah di arah wajah orang yang salat, di depan, yakni di depannya. Firman Allah, walillahil masyriq wal maghrib fa aynama فأينما تولوا فثم وجه الله. Dan kepunyaan Allah lah timur dan barat. Mungkin yang dengar tu, ayat tu, mungkin Allah ada di timur lah. Bukan, Allah milik Allah, kepunyaan Allah lah, timur, barat, selatan, utara, atas, debah, semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kepunyaan yang nyebut saya walillah, kepunyaan Allah ti walillah. Maka kemanapun kamu menghadap, sini pun kita menghadap untuk salat, disitulah wajah Allah, disitulah adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Sini aja kita menghadap, Allah ada. Kita nak melakukan apa, nak menghadap, Allah ada di sini. Baik. An yaminihi, di sebelah kanannya. Apa arti perkataannya? Dalam sebuah hadis tercantum, fa'in an yamini malaka, karena di sebelah kanannya adalah malaikat. Dalam hadis lain, sebab saya suruh peludah sebelah kanan. Juga kerana kanan lebih baik daripada kiri. Jadi kiri lebih layak untuk diludahi. Oleh kerana itu Nabi bersabda, walakin an yasari atau tahta qadamih, akan tetapi ludahlah di sebelah kirinya atau di bawah kakinya. Mau bagi orang sik belajar dengan hadis tu, eranya dengan meludah. Kerana Elio najis macam-macam badannya. Ada Elio najis. Elio sik najis. Yang mungkin kotor tapi bukan najis. Bukan semua benda kotor najis. Ingus kotor je, tapi bukan najis. Muntah kotor dan najis. Kenanya datang dari perut depan. Campur dengan tai. Campur dengan najis sudah. Wahai Leon dah enggan tu ajak gerut tu ajak dada tu tak ajak keluar hijau je nak. Si najis tapi nya kotor lah. Okey. Tai telinga kotor tapi si najis. Kita apa ngoi telinga tengah sembahyang ada melekat sikit tai telinga. Kuku tak. Ni. Batal si batal. Tahu kita ngorek hidung dia, lekat sikit nak kering. Betul si batal. Tapi perangai si bagus lah. Kena tadi, sebab ya sunat kalau setengah mazhab kata, kita memasukkan air dalam hidung, tujuannya supaya tai hidung kita nak keras berminggu-minggu si keluar tak ya. Supayanya lembut, dengan kita ngembusnya keluar. Bayati sampai 3 kali makan belah kerek. Nya jadi lembut. Kena air bah, nak keras. Kali kedua dan kali ketiga. Bau lah si timbul tengah sembahyang lah ngorek-ngorek. Tok masa berkaut tak orang kita tanggal berkaut. Semai aja. Nampak telinga tu pegang ni weh. Dai okeylah si ada nak kotor. Secara telinga kan ada nak kotor, hidung kan ada nak kotor, mulut kan ada benda kotor walaupun si najis. Ada benda kotor, benda kita rasa si nyaman olehnya. Nah, dah ingus dah apa ya. Kan bagus kita nyelesainya masa kita wuduk teh, embuskan benar-benar kalinya. Okey, tambah-tambah mudah seminggu 2 minggu si ponang ngorek hidung, tai dah keras tai hidung lah. Hitam je ni.
campur dengan bulu hidung. Betul betul bulu hidung pun pernah digunting, meleleh sampai keluar. Okey, baik. Jadinya walaupunnya kotor, jijik, tapi nya bukan najis. Okey, kita perlu tahu macam pusak sama juga. Pusak kita pegang nya lalu depan bergeser-geser dengan kaki kita masa tersemayang. Kan ada jenis pusak ya. Tiap sembahyang ada yang agak geser belakang dengan kaki kita. Nah, macam ni. Batal sembahyang. Si batal. Pusak bukan najis. Okey? Pusak bukan najis. Baik. Kemudian tadi kirinya. Jika di masjid maka para ulama berkata dia meludah di kain. Nah, di masjid. Itu ulama, uraian ulama. Hadis ya nama dia pihak. Mun kita ngembak serbannya tu senang baik, suka ngembak serbannya tu. Kadang kita bawa kat makan sate dia nak. Kumur-kumur ada lagi masih melekat. Tengah kita sembahyangnya macam keluar daripada celah gigi kita. Nyaman sate telannya. Okey. Lidah kita ambil lah. Ambil lidah. Kita lapah kawin. Tandanya bukan najis. Kotor tapi bukan najis. Okey. Mbak kali lidah kita tukang ngambil daripada gusik, hantar ke ujung bibir kita betulan ada serban ambil, atau ada tisu poket ambil, si batal sembahyang. Telan takut batal ni, tahu belukuk besar nyaman sate. Kerana kita dilarang makan kan dalam sembahyang lah. Kecuali lah benda yang terlalu sikit. Nang tekih-tekih aja, sikit-sikit aja. Campur dengan air liur ya boleh telan. Masalah. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Atau sapu tangan. Tisu. Baik ya tisu kalau poket tu semayang. Yang tahu kadang kita datang bekasi. Kita tengah semayang. Saat tadi si bekasi. Pap diri semayang bekasi. Coba gambar kamu kasih kita betulan ada hidung, ada ingus sama wah, pelantin sejadah. Maka kini tu kita makin tu senang. Banyak berkasih lah ya. Nah, pigelik senyawa tu dah medah dah. Si halah, si osyok jadi. Baik kadang-kadang dalam tu dingkas tisu. Angkas tisu lapis tu. Kita rasa kita flu lagi kita semayang, saya selalu saya kasih tisu saya. 2 lapis tisu. Jadi punya ya punya melekat ya. Nya diserap oleh tisu. Kalau kita ambil yang tu masih bagus. Okey. Jadi kita perlu dari awal lah situasi kita macam ni masa kita salat ya. Kemungkinan akan berlaku apa? Berlaku nak muntah kah? Berlaku berkasih, mengeluar tai hidung, mengeluar ingus, ataupun apa aja lah. Macam kadang-kadang macam kami orang dah tua tu. Nak kadang-kadang nak kentut si adik, ya. Sama weh. Kentut si adik, kemuk-kimut dia nak berkentut, nak jadi. Dia takut punya malah kimut nak kentut dia keluar induk. Mau keluar induk tapi cerita lah macam ni. Tu buka rahsia jadi kita ambil tisu sumbat lah jubura tu sumbat dia. Kena kita undah tua apa orang perempuan kadang-kadang tenang ada pada tuanya sanya bekasi kemeh keluar. Cuma mancit kemeh. Dah tua-tua lah. Karena anggotanya dah mula longgar apa. Lubangnya dah si berapa tutup gila jadi macam terbuka sikit macamnya. Sikit dia bekasi, sikit dia tetak ke segala macam naik keluar.
Yang punya dasar. Tidak kena. Ini ada. Iyalah kita tahu sebabnya ada lah, kita yang tahu. Okey. Jadi kita perlu tahu kemungkinan-kemungkinan yang bakal berlaku. Jadi kita pergi ke hukum fiqh sekejap. Baik. Hadis ini menunjuk bahawa Allah Ta'ala di depan wajah orang yang salat. Hanya saja kita wajib mengetahui bahawa yang berkata bahawa Allah itu depan wajah orang yang salat adalah yang berkata bahawa Allah di langit. Kedua ucapan tersebut tidak bertentangan kerana mungkin digabungkan dari tiga segi. Netik madah Allah di aras. Kerana Allah berada depan kita lagi semayang. Mungkin betul lah sidak madah Allah berada di mana-mana. Kan macam ya jadi. Wasif faham. Karenanya coba nak nyamakan Allah dengan makhluk. Orang nak faham netik. Kita madah Allah berada di... Allah memang sentiasa berada ketinggian. Kerana Allah itu Tuhan maha tinggi, bukan maha rendah. Ada nama Allah dalam Asma'ul Husna, Allah maha rendah dah. Ni ada. Allah maha tinggi. Apa perkataannya? Al-Aliyu. Allah maha tinggi. Artinya Allah berada di ketinggian. Kemudian hadis madah Allah ada di depan kita sembahyang. Turun ke bumi kan ya? Kena. Pun kau madah Allah berada di depan kita sembahyang, duduk angok-angok depan kita. Kau dah nyama Allah dengan makhluk. Macam ni lah. Siapa siapa tahu. Macam ni Allah berada bersama kita. Yang penting nak dipadah tadi, dengan kita berpercayaan, hadis pertama tadi, an afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'ak haitsu ma kunta ya. Hadis pertama tadi, iman manusia yang paling afdal ialah yang yang merasa Allah yang sentiasa bersamanya. Bukan bersama erti bersendik dengan kita. Bukan. Bersama maksudnya pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala meliputi kita. Sini pun kita pergi Allah tahu. Sini pun kita berada Allah tahu. Sini pun kita bersembunyi Allah tahu. Ya maksudnya. Bukan Allah melekat kita, bukan. Kita ada mada Allah melekat kita bersama dengan kita, duduk angok-angok depan kita, kita sudah mengata Allah, kita sudah menyamakan Allah Ta'ala dengan makhluknya. Ikut aja apa kata Allah dan Rasul, si perlu kita menghurainya tanpa ilmu. Takut ditakuti kita jadi tergelincir iman kita disebabkan ketidakfahaman kita tentang ayat itu tadi. Baik. Pertama, bahawa syarak menggabungkan keduanya dan ia tidak mungkin menggabungkan dua perkara yang bertentangan. Allah berada di langit dengan Allah berada di depan orang sembahyang. Bukan artinya Allah sejap sinun sejap bukan je ya. Punya sejap terbang saja. Sama dengan makhluk lah jadinya. Sini pergi ke bumi nak langgar sidak sembahyang. Kan sama dengan makhluk. Macam ni cara apa? Allah tahu bersama kita. Wallahu a'lam. Tahu. Yang penting Allah madahnya bersama kita. Nabi madahnya Allah bersama kita. Macam ni saya tahu layak dengan kebesarannya sebagai Tuhan. Cukup ngene aja. Layak dengan kebesarannya sebagai Tuhan. Disikkan mungkinnya serupa dengan makhluk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak sebanding dengan makhluknya. Baik. Kedua, mungkin saja sesuatu itu tinggi dan ia di depanmu. Ada seorang lelaki menghadap ke matahari di pagi hari. Matahari di depannya sementara ia tetap di langit. Dia menghadap matahari di sore hari. Matahari di depan sementara ia tetap di langit. Perumpamaan supaya kita faham. Macam kita petang-petang duduk beranda rumah kita. Matahari tengah naik depan kita. Apakah matahari yang depan kita? Artinya duduk ngangok depan kita. Ini ada yang masih di langit. Matahari je nak. Benar tak? Habis yang depan kita apa? Cahaya.
Sebab Allah tadi, dia berada di depan kita, kata dalam hadis ya teh. Bukan berarti Allah duduk anggot-anggot depan kita. Dia tetap berada di ketinggian. Arash dan sebagainya sini punya berada, kita sih tahu. Allah Ta'ala berada di tempat yang tinggi. Tapi, walau punya berada di ketinggian, semua perilaku kita, semua keadaan kita, semua sini keberadaan kita, Allah tahu. Tiada satu pun yang tersembunyi. Bukan nunggu Allah angok-angok untuk siapa tahu. Bukan. Allah sih sebenarnya. Walaupun dia berada di sini pun, dia berada di tinggian di aras, kita berada di bumi, mungkin berjuta-juta kilometer kita jauh, tapi Allah tetap berada bersama kita. Perasaan kita. Yang membuat kita jadi takut. Untuk tadi, terangkan muka surat 390 ya. Membuat kita jadi takut menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala. Membuat kita jadi takut menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala. Membuat kita takut disik melaksanakan perintah Allah. Apabila kita merasa Allah ya bersama kita. Ya tujuannya. Bila orang yang suka malah maksiat, malah segala macam benda melanggar perintah Allah ya. Karenanya saya ada merasa Allah yang bersamanya. Yang merasa Allah yang jauh. Sebab dia takut. Sebab tu dalam untuk tadi madah, tujuannya cemia ialah supaya manusia waspada. Sebab ya dalam hadis yang madah, afdalul iman, iman yang paling afdal, kata ya, surat 3590 atas ya. Iman yang paling afdal ialah kamu merasa mengetahui bahwa Allah bersamamu. Dengan kau merasa Allah bersamamu, membuat kau jadi takut nak menderhakainya. Membuat kau takut jadi tidak melakukan apa yang diperintahkannya dan meninggalkan apa yang diperintahkannya. Dan membuat kau jadi takut melakukan dosa terhadap Allah SWT. Maka sebab ialah orang yang merasa Allah bersamanya adalah orang yang mempunyai iman yang paling hebat. Dapat menghalangnya daripada melakukan kedurhakaan terhadap Allah SWT. Okey. Baik. Kemudian yang kedua. Apabila ini mungkin pada makhluk, maka lebih-lebih khalik tanpa baik. Ketiga, walaupun ini tidak mungkin pada makhluk, maka ia tetap mungkin bagi khalik. Bagi Allah lah. Khalik itu artinya Allah. Kerana tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah dalam segala sifatnya. Macam ni Allah berada di ketinggian tu. Ni tahu kita di dunia tu. Ya fikiran kita. Mikir macam ya. Sebab kita dah nyamak Allah dengan makhluk. Bila kita ada di kucing, kita tahu nampak pola tidak isi bonun. Kan macam ya nak? Bila kita ada di sini bahagia, kita tahu nampak pola tidak di rumah nun. Ya kita macam ya. Allah ni dah macam ya. Allah meliputi. La yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya'. Tiada ada satu pun ilmu yang dapat menghalang pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya meliputi ilmu, semua ditahunya. Apa sekecil benda pun sebesar-besar ni, sejauh-jauh ni pun benda ya tersembunyi, semuanya dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah. Sebab ada geng-geng nasi percaya benda-benda gerak tu. Berita madah, Allah madahnya dia arash. Mugia kau madah Allah ada tempat lah. Biarlah, bila je kita madah macam ya. Kita sedar madah Allah ada tempat. Allah madahnya ada di arash. Macam ni si tahu. Allah madahnya ada di langit. Macam ni si tahu. Layak dengan kebesarannya sebagai Tuhan lah. Macam ni si tahu lah. Kerana saya ada siapa pun anggap Allah ni kita tahu. Kita cuma tahu tentang Allah ada di arash. Allah pun madah di dalam Quran. Bukan kita. Okay. Allah pun yang nyusim, berfirman. Nabinya juga yang bersabda tentang sifat-sifat, tentang nama-nama, tentang sini Allah berada seperti mana dalam hadis yang kita baca tadi. Baik. Dari segi perilaku hadis ini memberi manfaat iaitu kewajipan beradab kepada Allah. Ya, tujuannya juga.
Sebab kita jangan meludah sebelah depan. Kerana kita dianggap si beradab. Salah satu beradab dengan Allah ialah ketika kita berada dalam salat, jangan meludah di depan. Di depan kita jangan. Jangan meludah di belah kanan. Ludahlah sebelah kiri atau di telapak kaki kiri. Karena tidak ada satu pun yang menyerupai Allah dalam segala sifatnya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada suatu pun yang serupa dengan Allah Ta'ala. Apa yang terlintas di fikiran kita, ia bukan Allah. Apa yang terlintas rupa bentuk dalam fikiran kita, ia bukan. Karena Allah sih dapat dilintas dalam otak kita. Kita siapa imagine macam ni Allah. Mundak ni Nabi Musa nak nangga Tuhan. Punya dapat imagine tu nya siapa si perlu nangga. Nah, tapi nya minta. Inni uridu an araka katanya dalam Quran. Sungguhnya aku ingin melihat engkau wahai Tuhan. Kena kata Allah. Lihat ma'inna qalbi untuk supaya hatiku tenang. Oh, okeylah muka macam ya. Cukup tangga bukit depan kau nun. Membukit dia masih si ada apa-apa. Masih tetap sia, kau akan dapat nanggaku. Nah, Allah pun fatajalla rabbahu lil jabal. Allah pun coba menjelma di atas bukit di dunia. Tiba-tiba bukit dia bergerak. Gak berpangkak sama dia pun pecah hancur. Musa dari jauh nangga leput. Fasa'iqa tu artinya leput. Leput Musa ya. Terus apabila sedar daripada leputnya tadi, dia bertobat. Si mau nangga. Membukit sekeras ia hancur. Apabila Allah nak menjelma di atas bukitnya. Apalagi lah manusia, bola mata manusia kita tu. Dapat nangga Allah. Bola mata terpecah. Pada dalam syurga kelak kita dapat nangga Allah. Ya, badan kita udah ditukar badan baru. Mata kita bukan mata tu lagi. Mata yang sesuai dengan cuaca dan suasana di akhirat. Dah mata kita nak lama, dah je. Biar hancur dalam kubur. Kita bangkit dengan badan, mata, telinga, hidung, semua anggota kita baru. Cuma yang lama apa? Roh kita makin roh lama. Supaya kita ingat semua apa pola kita di dunia dulu. Walaupun badan kita baru, tapi roh ya roh lama dalam badan kita. Roh nak kita hidup di dunia dulu. Baik kita ingat mak kita, dengan bapak kita dalam syurga. Kalau kita nanya, ni makku ni bapakku ni. Kerana roh-roh lama. Teringat dengan makanan dunia. Senangga makanan di dalam syurga, kita tengok di dunia dulu ada buat. Tapi itu nyaman di akhirat tu. Artinya kita ingat memori kita di dunia ya, bermakna memori kita, roh kita adalah tingkah baru dalam badan kita baru dan rohnya roh lama. Okey. Nah, mata kita tu dapat nangga Allah dalam syurga ya kelak. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berkepercayaan berdasarkan hadis-hadis dan ayat Quran akan dapat melihat Allah semasa kita berada di dalam syurga. InsyaAllah. Yang penting masuk syurga lah. Nah, yang penting usahalah kita supaya kita masuk syurga. Dari segi perilaku, hadis ini memberi manfaat, iaitu kewajipan beradab kepada Allah. Kita disuruh beradab dengan Allah. Bila orang yang salat meyakini hal ini, maka ia akan memunculkan kekhusyuan dan keseganan kepada Allah Ta'ala. Bila kita merasa Allah yang bersama kita, bila kita jangan sebarangan dalam salat nak menudah sekati ke kanan, depan, belakang. Jangan. Perlu beradab dalam salat kan kita kurangkan pergerakan. Kalau perlu nak
Saya ada kita gauk-gauk sikit, gauk kita ngatur dah topi nak tu semua. Mana yang nak ambil dia. Musim. Adakah orang sembahyang tu? Batal sembahyangnya. Ia sih beradab dengan Allah. Jadi dalam hadis kedua tadi mengajar kita adab. Nak meludah kerana terpaksa diganggu oleh syaitan dalam salat, jangan meludah di depan kerana di sia Allah. Jangan meludah di kanan kerana di sia ada malaikat. Ludahlah sebelah kiri atau ludah ke telapak kaki. Ia ngajar adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya juga disebut nama Allah, disebut Allah Subhanahu wa taala. Allah Jalla Jalaluh. Allah Ta'ala. Allah Subhanahu. Jadi kita ada pujian kepada Allah. Allah Subhanahu. Allah Maha Suci Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Suci dan Maha Tinggi. Allah Jalla Jalaluh. Allah yang mempunyai mulia dan kemuliaan. Allah Azza wa Jalla. Allah Tuhan Maha Gagah Perkasa dan Maha Mulia. Macam kita nyebut nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Orang yang lokek kata Nabi ialah apabila nama aku disebut, nyasik berselawat dengan aku. Ia orang lokek. Sini pun kita dengar nama Nabi disebut atau nama Nabi tertulis, kita baca ujungnya angka sallallahu alaihi wasallam. Cuba gambarkan. Kita baca website kita, ada orang hantar hadis Nabi. Ada kadang-kadang saya dah malas nuliskannya sad aja dalam kurungan sad. Kita bacalah sallallahu alaihi wasallam. Dah dapat pahala 10. Ada yang nulis salam, sad, lam, ain, mim. Orang Arab biasa kedai lah. Sad, lam, ain, mim. Artinya singkatan kepada sallallahu alaihi wasallam. Saya suka kedai. Saya suka ada font dalam handphone kita, boleh download daripada Play Store ataupun pada tempat-tempat lain. Ada nama Nabi Muhammad, ujungnya ada sallallahu alaihi wasallam kecil. Kita klik engkas ya. Kalau ada nama Allah, Allah ada kecil ya, Jalla Jalaluh tulisnya. Engkas ya. Atau Subhanahu wa ta'ala. Tulis. Ia mengajar kita beradab dengan Allah, beradab dengan Rasulullah. Okey. Jadi hadis kedua secara langsung mengajar kita adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita nangga hadis terusnya, kita baca dulu hadis tu. Wa qawluhu Allahumma rabbis samawati sab'i wal ardi wa rabbil arshil azim. Rabbana wa rabbi kulli syai' faliqal habbi wan nawa. Munzilat Taurati wal Injil wal Quran. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين وأغنني من الفقر رواه مسلم. Hadis itu insyaAllah minggu kelak kita akan mengurainya. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.